Okey, hai, assalamualaikum. Saya Hadi Napi, cikgu taman anda. Hari ini saya saja je nak buat video pasal macam mana kita nak baca label botol racun ni. Ha, sebab benda ni nampak macam basic, tapi ramai lagi orang yang terconfuse ataupun tak faham macam mana kita nak baca botol racun punya label eh. Sebab biasa saya cakap, tengok label, tengok label, tengok label, korang macam okey, tengok label jadinya, tapi korang tak dapat something daripada benda tu. Ha, jadi saya nak korang dapat something pasal baca sesimpel baca botol racun saja. Okey, sebelum tu saya nak iklan dulu. Kalau korang nak join satu kursus yang bukan dikendalikan oleh saya lah, yang ini dikendalikan oleh College Unity, tapi saya dengan Cik Syafiq sebagai tenaga pengajar, sebagai penceramah dekat situ juga. Kursus ni terbuka untuk graduan-graduan yang baru lepas habis belajar. And then kursus ni berlangsung selama 41 hari. Korang akan belajar daripada semai pokok sampai korang tanam, insya-Allah sampai korang dapat kutip hasil nanti. Okey, sekarang kalau korang boleh tengok, yang ni saya ada satu racun, yang ni dinama racun Confidor lah. Okey, racun ni dia punya bahan aktif, kalau kita boleh tengok dekat sini, bahan aktif dia ada tulis imidacloprid. Okey. Lepas tu yang ni perawis lengai dia. Jadi korang baca bahan aktif ni dulu. Yang ini benda pertama yang korang perlu tahu. And then yang kedua, dekat sini dia ada tulis satu yang kecil ni, racun serangga. Ni racun serangga. Dan ini pula, kalau kita korang boleh tengok, Amista ni dia ada tulis racun kulat. Ini fungicide ni, racun kulat. Jadi benda tu korang kena tahu dulu. Tapi dia ada lagi satu. Sekejap, saya ambil. Okey, yang ni lagi satu. Ini ialah racun Ortus ni. Korang boleh tengok, dia ada tulis dekat sini, racun hama. Racun hama. Jadi sekarang ni korang dah ada racun serangga, racun kulat dan racun hama. Korang kena tahu benda ni dulu. Sesimpel bacaan racun saja. Kalau yang ni bahan aktif dia fenpyroximate. Saya pun tak reti nak baca benda ni, fenpyroximate. And then yang ini dia punya bahan aktif azoxystrobin. Dan ini tadi ialah imidacloprid. Okey. Saya nak ajar pasal benda ni dulu. Lepas tu dekat racun ni, botol racun ni ada tulis juga dekat sini. Sekejap, lori kat sini bising. Kadang-kadang lori saya, kalau saya dengar bunyi lori yang bising-bising macam ni, saya panggil dia lori Kelantan. Sebab dia memang ada bendera Kelantan. Lepas tu exhaust dia bapak bising ni, agaknya untuk ala babi je kamu. Okey, sekali dah orang dah diam dah tu. Okey, yang ni kamu boleh nampak dia ada tulis SL. SL ni pekatan larut air. Kalau kat sini dia ada tulis SC, pekatan ampaian. Kalau yang kat sini dia ada tulis ni SC juga, pekatan ampaian. Yang ini Pictor ni, yang ini EC. Kau boleh nampak EC. Kenapa kita kena belajar pasal pekatan terampai lah, EC, SL, SC? Sebab benda ni dia berkait rapat dengan apa nak kata dah, campuran racun. Sebab bila kita mencampur racun, dia ada yang boleh dengan tak boleh. Tapi dia bukanlah kata tak boleh langsung. Contoh, ada orang kata isi tak boleh campur dengan WP, maksudnya racun tepung tak boleh campur. Dia bukanlah kata tak boleh campur tu, tak boleh campur langsung, tapi dia tidak sinergi bersama. Korang kena pastikan racun tu bila dah dicampur tu, dia tidaklah terampai, maksudnya dia tidak coagulate, dia tidak panggil apa, bergumpal. Dia tidak jadi macam gitu. Lepas tu dia tak jadi panas, dia tak tiba korang bancuh tiba berasap ke apa kan. Yang tu benda yang tu tak bagus lah. Jadi sebelum korang campur, nanti saya akan buat video lain pasal campur racun ni. Kita kena buat test sikit-sikit, test sikit campur boleh tak boleh. Nanti saya akan tunjuk beberapa racun yang tak boleh dicampur dan beberapa racun yang boleh dicampur lah. Okey, berbalik kepada kita punya racun tadi. Okey, korang boleh tengok ini pula. Harap korang boleh baca lah, sebab dia ni warna putih. Sekejap, saya gelapkan sikit. Saya harap korang boleh baca. Sekejap, saya gelapkan sikit lagi. Okey. Kalau kat sini, dia ada tulis kadar racun ni. Ini untuk bancuhan eh. Kadar racun, lepas tu dia punya cadangan untuk 10 liter air dengan sehektar. Dia kalau kata 10 liter air, kita bancuh 18 ml dan sehektar ialah 900 ml. Ini cadangan, ini yang cadangan belah 10 liter ni, cadangan ini sekiranya korang menggunakan
nozzle hollow cone. Yang ni dia tak ada tulis saiz. Sekejap saya tengok yang mana yang ada tulis saiz. Saya dah jumpa racun ni. Dia cakap, nampak eh? Yang ni racun Dynamax. Dia punya bahan aktif ialah Abamectin. Sepatutnya korang pakai glove lah. Saya malas pakai glove. Okey, kat sini dia ada tulis dekat belakang ni. Dekat sini. Disarankan menggunakan tong galas yang ini, tong galas CKS bernozzle solid cone 5/64. Kau orang tak boleh tiba-tiba kau orang pakai yang Yamaha punya ataupun yang rate dia lebih besar daripada ini ataupun lebih halus daripada ini, sebab nanti akan berlaku pembaziran. Jadi mana yang kau orang perlu ikut ialah yang sehektar ni. Sehektar 450 ml. Yang ini nantilah saya buat video lagi satu. Saya tunjuk dekat korang macam mana kita nak calibrate kita punya tong racun, kita punya jarak, kita punya pace, walking pace kita yang berjalan tu kan, walking pace kita tu dengan berapa banyak, berapa ml kita nak guna racun. Sebab kalau korang tersilap bancuh, korang dah boleh jadi underdose, atau kalau korang dah terlebih bancuh, dia akan jadi overdose lah. Okey, sebab tu itu banyak masalah-masalah yang berlaku sebab korang tak baca label. Lepas tu satu lagi pula, dia akan ada contoh macam Amista ni, dia ada satu dekat bawah ni, dia ada tulis dekat bawah ni, yang ini dia ada tulis, sekejap saya baca, tidak sesuai dicampur dengan racun perosak organophosphate, organochlorine dan permethrine. Nampak, dia tak boleh campur dengan organophosphate punya. Organochlorine dengan permethrin. Contohnya, organophosphate tu ialah racun-racun yang daripada grup organophosphate. Korang boleh check dekat dalam IREC. Saya dah ajar pasal IREC tu. Korang boleh tengok video-video yang sebelum ni. Tapi kalau contohlah korang nak campur Amista dengan Confidor. Confidor tak ada masalah sebab Confidor ni ialah racun daripada grup 4A, iaitu grup neonicotinoid. Dia tak ada masalah nak dicampurkan. Yang korang tak boleh campur ialah organophosphate, organochlorine dan permethrin. Dia dah ada tulis. Korang kena baca. Korang tak boleh lah main bancuh, main campur je. Dia benda ni korang kena baca tau. Okey, lepas tu apa lagi benda yang korang perlu ambil tahu? Okey, kat sini. Kat bawah ni dia ada tulis lagi something yang dia tulis. Jangan kutip hasil kubis dan cili sekurang-kurangnya 7 hari selepas semburan terakhir. 7 hari. Maksud ini kita panggil dia sebagai PHI, pre-harvest interval. Maksudnya dia ada interval. Lepas kita racun, pakai racun ni, dia ada interval 7 hari tak boleh kutip. Kalau korang kutip, contoh ini buah cili korang kan. Kalau korang kutip, apa yang akan berlaku ialah dia akan berlaku, apa orang kata, residual yang tinggi. Jadi dia akan berbahaya kepada pengguna kita. Kejap saya betulkan mic. Mic ni nak terlipat-lipat saja. Okey, macam itu lagi okey. Okey, jadinya apa lagi yang korang perlu tahu daripada benda ini? Okey, contoh macam ni. Lakukan serangan apabila serangga dah mencapai tahap LTA, ATL. ATL ni ialah ambang tindakan lewat. Macam saya buat video yang sebelum ini, kan saya buat spot spraying. Spot spraying tu ialah kita akan cari serangga tu. Kita akan cari, kita akan racun pokok yang kena sahaja. Tapi anda kata tindakan kita tu dah lewat untuk kita meracun spot tu. Kita kena buat racun satu kebun lah. Jadi tu dah dimaksudkan amban tindakan lewat tu. Kalau macam saya, seminggu sekali memang saya akan racun satu kebun. And then selang-selang antara seminggu sekali ataupun seminggu dua kali tu, ada timing-timing tu, serangga tu datang, saya just spot spray je. Contoh, saya boleh bagi, yang ni guideline, bukan korang boleh tiru sebiji-sebiji. Seminggu sekali racun sistemik satu kebun. And then yang di antara masa sebelum korang nak racun lagi minggu depan tu, korang boleh buat spot spray, racun pokok yang kena sahaja. Yang ini teknik saya. Okey, lupa sangat-sangat. Lupa nak cerita pasal. Okey, ini nampak ni, racun ini bertindak sebagai sentuhan. Nampak ni, sentuhan. Sekejap, saya fokus. Payah pula nak fokus. Sebagai sentuhan dan keracunan perut.
Lepas tu racun ni pun sama bertindak sebagai secara sentuhan dan keracunan perut. And then racun kulat. Racun kulat ni dia ada keistimewaan sikit. Yang Amista ni dia ada keistimewaan yang mana dia akan tulis okay, dia akan tulis kat sini dia sistemik, lepas tu perlindungan dan penyembuhan. Andai kata kalau korang punya kebun dah kena penyakit, korang kena pakai racun penyembuhan. Kat belakang tu yang tulis penyembuhan tu. Kalau untuk perlindungan tu korang boleh bagi sebelum kena. Ha, contoh kebun korang belum kena antraknos lagi, korang boleh bagi racun perlindungan dulu. Ha, korang bagi racun perlindungan, perlindungan, perlindungan. Kalau kata dah kena, jap saya punya pump jalan. Kalau anda kata dah kena, korang boleh bagi racun penyembuhan. Okey? Kejap jam pam saya bunyi bising lah. Saya punya baju dah habis tu, tak bancuh lagi. Bising sikit lah. Okey. Apa lagi? Saya tak ada buat skrip apa pun. Saya buat video ni, buat sharing-sharing je. Bukanlah kata orang kata apa nak berskrip-skrip. Susah kalau buat skrip, tak siap-siap video saya. Saya dah pernah dah dulu buat skrip itu ni, cok-cok-cok. Buat dia punya tu kan, haram video tak jadi pun. Tak siap. Ha, yang ini insyaAllah boleh siap. Okey, yang tepi-tepi ni korang faham je lah. Yang ni bilangan semburan semusim ni, dia boleh 4 kali semusim aja. Korang nak pakai ni, tak boleh pakai banyak kali. Yang ini pun dia ada tulis belimbing betik 3 kali, jambu air 5 kali, timun 6 kali, tomato dan cili 4 kali. Dia memang ada tulis dekat sini, korang boleh baca. Ini ni, kalau kata Amista ni, Amista ni kita boleh buka belakang ni. Macam gitu, buka dalam. Jangan korang tak tahu pula benda ni boleh buka. Dia dah ditulis buka di sini untuk keterangan lanjut. Kalau macam yang ini pula, Abang Metin ni 3 kali semusim. Tujuan benda-benda gini, yang ini ialah sekiranya racun tu dia tidak boleh guna banyak kali, itu bermaksud serangga kita senang resisten dengan dengan racun tu. Kalau 4 kali ni still okey. Kalau yang ini untuk timun boleh 6 kali ni, maksud dia okey, dia kurang dia punya orang panggil apa, kadar serangga tu akan imun dengan dengan racun ni. Kalau yang ini lebih kurang dalam ni jangan melebihi 9 kali untuk cili. 9 kali maksud racun ni dia susah nak imun lah untuk yang ortus ni. Korang kena faham dia tu. Saya cerita ni saya share je. Sebab ada orang tak tahu, ada orang dah tahu. Kalau dia dah tahu baguslah. Yang tak tahu tu kita teranglah kan kat sini kan, betul tak? Yang ni bilangan sembur semusim ni dia ada tulis banyak. Ada dia tulis 2 kali, 4 kali, 4 kali, 2 kali. Berapa hari. Jadinya dia tak boleh banyak kali. Kalau korang sembur banyak kali dalam satu musim tu, apa yang berlaku, dia akan meningkatkan resisten. Resisten serangga korang terhadap racun tu. Sebab tu bila korang bagi, contoh korang bagilah Confido ni banyak kali, apa sal trip start mati-mati sebab korang dah bagi lebih. Untuk semusim tu. Macam gitu. Jadinya korang punya koleksi racun memang kena banyak, tapi bukanlah banyak sangat. Tapi korang kena pandailah manage korang punya racun tu. Okey. Satu lagi korang kena tahu juga, racun korang ni serangga perosak dia boleh kawal apa. Yang ni dia boleh kawal benda perang, trips. Yang ni untuk dia punya tanaman. Kalau kata untuk benda perang ni, untuk padi. Kalau kata terung, dia boleh kawal trips. Cili dia boleh kawal trips. Maksudnya racun ni memang dia khas dia spesifik untuk trips. Dan benda-benda lain, contohnya anai-anai. Tapi anai-anai ni hanya sesuai untuk sawit lah. Untuk lain tak ada. Kalau kata kekwa untuk pelombong daun, tapi mostly banyaknya trips dia tulis kat sini. Maksudnya racun ni lebih berkesan untuk trips. Kalau macam racun ni pula, awal-awal kita boleh nampak lalat putih dekat sini. Dekat belakang ni ada hanya lalat putih saja. Tapi korang jangan silap pula. Pengeluar racun, kalau dia nak letak label-label banyak-banyak macam ni, dia akan memerlukan kos yang mahal. Jadinya dia akan letak satu aja yang paling berkesan lah kat sini, lalat putih. Tapi trips pun boleh juga untuk Abang Metin ni. Jadinya kalau korang nak beli racun tu, korang jangan korang kena tengok juga. Contohlah kalau kata Abang Metin ni ada tulis lalat putih tapi tak ada tulis trips, korang tengok Abang Metin yang lain pula. Korang tengok dia punya bahan aktif, korang tengok Abang Metin yang lain, dia ada tulis tak untuk trips. Kalau kata dia ada tulis juga untuk trips, maksudnya ini pun sesuai untuk trips. Okay. And then untuk Amista ni pula,
Yang ini ialah racun kulat. Tengok dia punya kesesuaian dalam ni. Dia lebih kepada repuk buah, hawa, antraknos, benda-benda ni lah. Repuk daun, karat putih, apa benda entah ni. Hawa seludang, benda-benda macam ni. Maksudnya dia sesuai untuk serangan kulat yang itu. Kalau sama juga, kalau kata Amistar ni tak ada tulis apa yang kita nak, contoh macam hawa pucuk dia tak ada tulis, korang boleh tengok racun lain yang ada bahan aktif yang sama. Dan tengok dia boleh settlekan serangga apa juga. Apa lagi ni, tak ada apa dah ni. Korang kena tahu benda-benda fakta yang korang perlu tahu. Saya ulang balik daripada awal, dia punya racun ni racun kulat ke, racun serangga ke, racun hama ke. And then dia punya pekatan dia, pekatan ampaian ke, suspensi ke, suspensi tu je lah, larut air ke, SL, SC, EC, WP, WG, GR tu ada. Dia ada tulis pada label. Lepas tu bahan aktif apa kat sini, ada jenis racun tu dia ada dua bahan aktif, ada jenis racun dia ada satu bahan aktif aja. Lepas tu dia punya kadar racun tu berapa kali, berapa banyak korang boleh pakai. Lepas tu nozzle cone dia korang boleh pakai yang jenis nozzle cone yang bersesuaian. Contoh macam ni tadi, solid cone, solid cone 564, 5/64, yang ini bagus. Lepas tu jangan dia punya PHI dia, jangan kutip hasil 7 hari tu, 7 hari selepas semburan tu, nampak dia ada tulis 7 hari selepas semburan, jangan kutip hasil. Racun kita bukan kekuatan dia pada percentage tu. Percentage tu maksud berapa banyak bahan aktif yang ada dekat dalam satu racun tu. Kekuatan racun tu kebiasaannya terletak pada PHI dia. Kalau kata racun tu 7 hari boleh tahan dekat pokok, maksudnya pokok tu kuat lah. Racun tu kuat lah. Tapi kalau racun tu macam 1 hari je boleh tahan dekat pokok, ataupun 3 hari je boleh tahan dekat pokok, racun tu tidaklah berapa kuat. Jadi korang kena tahu benda tu juga. And then tadi apa lagi, ambatin belakang lewat, itu biasa-biasa. Tempoh larangan masuk ni 12 jam, ini tak penting, bukan tak penting lah. Sebab saya pun masuk juga, walaupun lepas racun tu saya masuk juga kan. Tapi yang tu bukan ambalan yang bagus lah. Okay, jadi apa tadi, kalau macam Amistar ni kita tak boleh campur dengan racun organophosphate, organochlorin dengan pyrethrin, dia tak boleh campur yang itu. Jadi korang kena jaga tu juga. Okay, saya rasa itu sajalah untuk video bab baca label racun ni. InsyaAllah nanti kita akan jumpa dalam next video. Assalamualaikum.